Video kali ini saya akan terangkan berkaitan tentang tutorial yang sebelum ni lah. So, jalan kerja dia. So, tutorial tu nombor 2 tu actually tu adalah soalan berkaitan tentang indeterminate trust. So, kalau you dapat soalan trust, you kena classify dulu sama ada trust tersebut determinate or indeterminate. So, macam mana you nak classify? You boleh tengoklah pada yang ni saya tulis ni. So, you kena buat yang yang ni dulu lah, yang pertama dulu. So, kena determine. So, based on this figure, you dah akan dapati you punya reaction ada 4, iaitu di mana di A you akan ada 2. Okay. Di G akan ada 1 sebab dia roller, dan di E akan ada 1 sebab dia pun roller. Jadi, you punya reaction akan ada 4. Dan bila you count, you akan dapati you punya member akan ada 13 dan join akan ada 8. So, bila you solvekan M plus R to J, okay, you akan dapati dia akan lebih besar daripada 2J lah. So, bila dia lebih besar, dia adalah indeterminate. So, bila indeterminate, you kena cari dia punya DOD. Okay, this is one is DOD lah, degree of determinacy. So, you dapati nilai dia adalah 1. Okay, so nilai dia adalah 1. Bermaksud, you ada lebihan member ataupun reaction. So, you ada redundant member atau redundant reaction. Sekarang ni kita nak kena tahu sama ada dia redundant pada internal or external. Internal adalah member, external adalah reaction. So, secara mata kasarnya, you boleh dapati you punya R adalah lebih besar daripada, ni bukan 3, lebih besar daripada 3. Okay, lebih besar daripada 3. 3 tu apa? Iaitu number of equilibrium equation. Okay, so kalau kita punya reaction tu sama dengan 3 number of equation of equilibrium, so kita boleh solvekan lah. So, kalau dia lebih besar daripada number of equation of equilibrium 3, so dia akan ada dapati dia adalah lebihan pada external. Dia akan lebihan pada external, iaitu redundantnya adalah pada support. Jadi, kita ada berapa support kat sini? Kita akan ada 3 support kan? So, kita akan remove satu reaction lah pada support untuk jadikan dia sebagai determinate trust. Okay, so kita akan remove reaction pada G. Kenapa pada G? Sebabnya you tak boleh remove pada E. So, kalau you remove pada E, jadinya nanti menyebabkan daya 40 ni akan dikenakan pada truss, yang menyebabkan bahagian sebelah kanan sekali truss ini akan jadi tidak stable dan akan affect the whole truss lah. Okay, dan menyebabkan yang the whole truss ni tidak stabil, dan you tak boleh removekan reaction pada AX ataupun AY, sebabnya kalau you removekan salah satu, okay, you akan ada still ada 3 unknown lah. Okay, let's say kalau you removekan AY, okay, kalau AY ada 3 unknown tak? Maksudnya ni akan jadi kosong kan, setengah 2 unknown. So, kalau 2 unknown tapi menyebabkan kawasan sini nanti akan jadi tidak stabil lah, sebab bahagian sini tidak mampu menampung pada paksi Y. Okay, so kita tak boleh nak solvekan nak buang padanya A lah. So, biasanya kalau macam ni kita akan buang support yang tengah-tengah. Okay, sebab support tengah, kalau dia tak ada pun yang tengah ni, support kiri dan kanan sudah memadai lah untuk dia menampung beban. Okay, so selepas itu, bila you dah remove ke dia, gambar rajah you akan jadi yang macam ini. Okay, akan jadi macam ini. So, berdasarkan pada ini, you carilah dia punya reaction at support. Sebab keadaan sekarang you punya trust dah berada dalam keadaan determinate trust. So, kat sini you kena cari dia punya AY
AX. Ini adalah EY. Okey. Saya kecilkan sebab sebelah sini. So dengan menggunakan equation of equilibrium, 3 equation tu you buatlah. Okey. Summation moment at A equal to 0. So you akan dapati negatif 30 kali dengan 30 meter distance dia, tolakkan dengan 40 kalikan dengan 90 meter distance dia, dan juga 30 yang ini kalikan dengan 90. Okey, tambahkan dengan EY darabkan dengan distance dia 120 meter bersama dengan kosong. So nanti you akan dapati you punya nilai EY adalah 60 kilo Newton. Okey, 60 kilo Newton. So dengan menggunakan summation Fx equal to 0, you akan dapati nilai Ax kamu adalah kosong sebab tak ada apa-apa lagi daya pada paksi X. Dan untuk summation Fy equal to 0, you akan dapati nilai Ay tolak 30. Okey, tolak 30, tolak 40, tolak 60. 60 ni adalah EY equal to kosong. So AY kamu adalah 40 kilo Newton. Okey, so dah dapatlah nilai dia 40 kilo Newton. So saya akan masukkanlah kat sini terus nilai dia. Saya gunakan yang ni lah. So nilai sini saya assume nilai EY dia adalah 40. Masukkan terus nilai 40 kilo Newton. So ini tak payah letak lah. So yang ini akan jadi yang EY bukan 40 60. Okey, AY yang 40. So ini adalah 40 kilo Newton. Okey, later dah dapatlah reaction. So kita akan carikan dia punya mana? Dia punya internal forces lah. Okey, kalau saya nak ambil yang simple. Kalau saya tak nak start dengan reaction pun, saya boleh start dengan mana yang memudahkan saya. Let's say pada joint H. So saya akan dapati cuma ada satu je vertical lah ke bawah. So nak seimbangkan yang 30, saya perlukan daya ke atas. Okey, nampak ke? Boleh lah daya ke atas. So ini akan jadi 30. Kecil sangat lah. Tak pun saya besarkan terus this figure lah. Maksudnya kita terus menjurus kepada situ. So you perlukan daya ke atas. Ni pun daya ke atas 30. Okay, boleh nampak 30. So yang ini untuk joint F, you pun perlukan daya ke atas dan diseimbangkan dengan 30. Okey. So dapat 30 yang itu. And then apa lagi? Okey, kita start lah. Macam saya suka start sebelah kiri. Okey. So saya pada joint A saya ada daya 40 kN ke atas. So nak seimbangkan 40 ni saya perlukan daya ke bawah 40. Dan ini berapa? You gunakanlah yang segitiga ni. Okey, segitiga ni let's say you ada 40, distance ini berapa? 24 meter. Yang ni X kita tak tahu, distance dia adalah 30 meter. So bila you solvekan ini, you samakan 40 24 meter bersamaan dengan X 30 meter, you akan dapati nilai X kamu adalah 50 lah. So biasa gunakan expression kaedah dimension tu lah. So dia akan jadi 50. So dia pun akan setara lah. Dia akan seimbang. So dia akan jadi 40 dan dia akan jadi 50. Okey, pada joint A juga you dapati you ada daya ke kiri 50, seimbangkan ke kanan 50 lah. Okey, 50. So dah dapat 50, kita teruskanlah kepada joint lain. Untuk joint H, dia akan jadi seimbangkan dengan 50 ke kiri, ke kanan, dan juga yang ni ke kiri lah. So dia ni akan jadi 50. So untuk joint G, you tak boleh transferkan yang 50 ni sebab you ada berapa. Tapi saya lupa nak buat tadi.
Sepatutnya saya kena scan dulu. Bila saya scan, saya akan dapati member CG ni automatik kosong dia adalah zero first member. Okey, berbalik pada yang tadi, saya tak boleh nak transformkan 50 ni kepada member GF sebab saya ada dua komponen paksi X, iaitu yang ini, kemungkinan jarak ni macam kemungkinan distance ni macam tu ataupun direction ni macam tu dengan yang ini. So tak boleh lah. So saya stop dulu. Saya buat pada join yang lain. So saya carry on terus kepada join B lah. Okey, pada join B. So pada join B, saya tak boleh start dengan paksi X ataupun komponen X sebab saya ada dua. Yang ini kemungkinan macam ini dan satu lagi macam ni. Jadi tak boleh. So saya akan buat dengan paksi Y lah sebab paksi Y cuma ada yang ini saja. Kemungkinan macam ni. Jadi nak tahu dia berapa untuk yang join ni, you ada 40 ke atas. Okey, dan juga 50 ke bawah. So berapa you perlukan untuk seimbangkan 50? Okey, maksudnya you perlukan 10 ke atas lah untuk seimbangkan dia. Jadi 40 ke atas campurkan dengan 10 ke atas, you akan dapat 50 ke atas lah. So you perlukan yang inilah. Okey, you perlukan ni 10 ke atas. Bukan 10 ke atas, bukan 50, 30. Saya salah pandang ni. Okey, you ada, sebabnya Sultan sendiri pun tak faham So 50, you ada 40 ke atas dan you ada, bukan 50 saya, 30. Okey, you ada 40 ke atas dan you ada 30 ke bawah. So macam mana nak seimbangkan 40? You perlukan ke bawah 10 lah untuk seimbangkan 40 ni. Barulah sama kan. So dia akan jadi ke bawah 10. So dengan menggunakan yang segitiga tu, you akan dapati nilai kat sini akan dapat 12.5. So ini pun you carry on lah untuk sini. So ini 10, sini 12.5. Okey, tengok balik pada join B, you akan dapati you ada ke kanan 50, ke kanan 12.5. So totalnya akan menjadi 62.5 ke kanan. So kita nak kena seimbangkan lah. Yang ke kanan tu dia perlu ke kiri. 62.5 untuk join B lah. Okey, so 62.5 datang dari mana? You akan dapat 50 campurkan dengan 12.5. Okey, since pada join C you cuma ada satu je horizontal, so carry on je lah. Okey, 62.5. Okey, so yang ni bila untuk member AB, bila you solvekan 50 dengan 40 tu, you akan dapati dia punya internal force dia adalah 64 So untuk bahagian yang ini, dia akan jadi internal force dia 16. Okey, sekarang barulah habis dekat join C, saya tengok pada join G. Okey, join G saya akan dapati saya cuma ada satu unknown untuk vertical. So saya tak boleh start dengan horizontal sebab horizontal saya akan ada dua, satu ni dengan satu yang ini. So saya tak boleh nak buat horizontal dulu lah, saya akan solve dengan vertical dahulu. So pada vertical saya akan dapati saya ada nilai ke atas 10. Jadi nak seimbangkan 10 ni, you kena ada 10 ke bawah lah pada join ni. Okey, since dia punya distance sama, tinggi pun sama, so yang ni pun akan jadi 12.5. Yang ni akan jadi tadi 10 lah, nak seimbangkan yang ni kan. So yang ni dengan ini cancel out lah. Okey, yang ini dengan yang ini nanti dia cancel out sebab 10 ke atas diseimbangkan dengan 10 ke bawah. So dia akan cancel out lah. Okey, so carry on yang ini, dia akan ada 10, yang ni akan ada 12.5. So internal force bagi GD adalah 16. Okey, sama dengan BG. Okey, so sekarang barulah saya boleh carry on pada join D untuk horizontal punya force. Okey, horizontal punya force, you tengok you ada yang ini 50 ke kiri, 12.5 ke kiri, dan satu lagi yang ini 12.5 ke kiri. Jadi semuanya ke kiri. Bila you totalkan ke semuanya, you akan dapati nilai dia adalah 75 ke kiri. So you perlukan 75 ke kanan.
Yang ni datang 75 datang dari mana? Sebab you ada 50 ke kiri, 12.5 ke kiri dan juga 12.5 ke kiri. So total dia akan jadi 75 ke kiri. So nak seimbangkan balik, you kena samakan dengan 75 ke kanan bagi GF. Okay. So ini adalah 75 lah. So since pada F, you cuma ada satu je unknown pada horizontal, so carry on je lah. Okay, ni pun akan jadi 75. Okay. So pada join E kita cuma semak sama ada yang lain tu betul ataupun tidak kan. Tapi bawang sudah semak, you dah sampai seimbang kan. So pada join E nak seimbangkan daya vertikal 60, you perlukan vertikal ke bawah 60 juga. So bila you solvekan gunakan yang ini sebab segitiga tu, you akan dapati nilai kat sini akan dapat 75. So join pada E untuk horizontal force dia dah seimbang sebab you ada ke kiri 75 dan juga ke kanan 75. So yang ni pun carry on je lah. Okay, ni akan jadi 60, ni akan jadi 75. Okay, so kalau you check pada join D, you akan dapati pada horizontal you ada 40 ke bawah, 30 ke bawah, akan jadi berapa? 70 kan. Okey, 70 tapi 70 ni dan you ada satu lagi daya ke atas 10 yang ni. Okey, so dia akan jadi 60 lah. So saya tulis kat sini, you akan ada ke atas 10 dan you ada ke bawah 40 dan you ada ke bawah 30. So total dia akan dapat ke bawah 60. So 60 ni you akan seimbangkan dengan ke atas 60 lah dengan yang ni. Okay, so akan dapat seimbang lah. Okay, so yang ni internal force bagi DE adalah 96. So dah dapatlah semua internal forces dia. So saya biarkan dahulu yang itu sebab kita dah check yang dia dah seimbang. So biarkan dahulu. So sekarang ni bila dalam chapter 3 di mana kamu removekan reaction pada support itu, you kena gantikan dia dengan 1 unit load. Okay, so untuk 1 unit load tadi kita kan buat reaction pada G kan. So you perlu tambahkan lah, perlu tambahkan 1 kilonewton sebab yang lain pun digunakan kilonewton. Okay, so berdasarkan 1 kilonewton ni, you kena carikan dululah dia punya reaction at support, AY dia. Okay, AX dengan EY. So AX ni confirm lah kosong sebab tak ada apa-apa daya. Dan to be remind, bila you masukkan 1 unit load, you kena buang external load. Macam tadi kan kita ada 40 kan dekat join D. So yang ni kita kena buang, kita remove. Kita hanya akan ambil 1 unit load dan juga reaction at support yang you cari berdasarkan 1 unit load. Okay, so you buang. Itu kena ingat. So berdasarkan 1 kilonewton dengan menggunakan equation of equilibrium, you akan dapati nilai AY kamu adalah 0.5 kilonewton. Ni saya tak tunjukkanlah satu-satu macam tadi kan. Untuk EY pun you akan dapat ke atas 0.5 kilonewton. Okay, so nanti bila you seimbangkan secara, lepas tu you scan. Bila you scan, you akan dapati pada BH kosong. Okay, zero force member. Pada CG pun kosong sebab zero force member. Dan juga pada DF pun kosong, zero force member. Jadi yang lain tu ada nilai lah. So bila you masukkan keseimbangan dia, you akan dapati nilai pada BG nanti you kena buat lah macam tadi juga. Okey, yang ni berapa? Contohlah saya dekat 1.5 kan, nak seimbangkan daya ke atas 0.5 kilonewton, you perlukan 0.5 ke bawah. Dan ini gunakan segitiga tu, you akan dapati nilai dia 0.625. So buatkanlah dia. Okey, carikan dia sampailah semua dapat. So, kat sini contoh 1/1 je lah, akan dapat 0.8. Okey, 0.8, sini kosong, ni you akan dapat 0.625. Ni pun you akan dapat 0.625. Okey.
Untuk mana lagi? Untuk biji. Okay, let's say lah pada ni you akan dapat 1.25. Okay, untuk sini 0.8. Yang ini bentuknya macam dia adalah compression. Yang this one dia akan jadi tension member ni. Untuk CD member dia akan jadi compression 12.25. Yang ni dia akan jadi tension 0.8. So yang ni dia akan jadi tension juga 0.625. Dan untuk FE pun dia akan jadi tension juga 0.625. So bila seimbangkan sini, yang sini akan jadi compression. Okay, you jangan buat macam saya ni. Saya ni macam nak pemudahkan, percepatkan video ni. Tapi yang you kena buatlah cari satu-satu macam mana nak dapatkan dia punya internal force. So ni 0.8. Apa lagi daya tak ada. Tu je kot, cukup kot. Okay, so masukkan semua tu dalam table ini lah. Berbeza table ini dengan contoh dalam video sebelum ini, you akan dapati you ada diberikan cross sectional area. Dan dia kata kat situ E kamu adalah constant. So bila E adalah constant, you tak perlu masukkan pula dalam you punya calculation. Dan since you punya L kamu, okay, L kamu nilai dia bukan L, A kamu nilai dia adalah berbeza-beza sebab you ada 0.4 dengan 0.3 kan. Jadi you kena sediakan kolom lah untuk LA. Okay, kalau dalam video ataupun slide sebelum ni you tak ada kolom LA kan. Sekarang kena ada kolom LA. Kenapa? Sebab you ada berbeza area. Okay, berbeza area. Bila masa kita gunakan dalam kolom yang ini dan juga yang ini. Okay, senang nanti bila you nak kira kan, tak ada nak kira sampai 2 kali. So dah dapat kolom LA, carikan N ni untuk real system, yang ni untuk virtual system lah. Okay, dan darabkan dia dengan LA maksudnya nanti you gunakan macam saya biasa gunakan yang calculate tu. Kalau macam face to face saya boleh tunjukkan lah, nak ajar macam mana nak buat. Tapi biasanya you dah tahu kot macam nak gunakan calculator kan, nak buat calculation kamu lebih panjang supaya kamu tak menaik banyak sangat. Okay, so yang kolom yang saya tandakan ini adalah kolom yang sama lah macam contoh dalamnya slide yang saya berikan. So you akan dapati lah, you masukkan, you kira you dapatlah semua ni. Dan macam mana nak dapatkan actual internal force, kita kena cari dulu NG. Cari dulu NG. So nak dapatkan NG, you kena keluarkanlah dia punya formula dia. Okay, so sekarang kita tahu formula dia adalah summation NG darabkan dengan A bagi A, L bagi A. Sebab kenapa? Sebab kita punya A tu berbeza kan. Campurkan dengan penjumlahan NG kuasa 2 L over A didarabkan dengan NG. Okey, sebab G tu kalau pada point kita lah. Yang ini dibahagikan dengan E lah, sebab E constant, equal to kosong. So bila E ni constant, you transformkan dia ke kosong, akan jadi kosong. So tinggal summation, okay, summation NG L over A campur summation NG kuasa 2 L over A darabkan dengan NG, okay, equal to kosong. So nanti NG adalah you kena carilah ni dia punya total dia ni. Okay, total bagi summation bagi ni lah. So NG adalah mana? Negative NG L over A bahagikan dengan NG kuasa 2 L over A. Okay, nanti you akan dapat nilai dia adalah negatif 56 kilonewton lah bagi NG. So nanti contohlah pada yang member AB ni, you dapati member yang ni yang saya tengah
buatkan ni. So N kamu adalah 50 darabkan dengan 0.625. Okey. Oh sorry bukan 50. So you akan dapat itu adalah mana? Dia summation kan. Summation yang ini kena kira dahululah. Yang untuk ni dah kira summation nanti. Contohlah kita cari yang this one And kamu untuk AB tu adalah 50. Okey, campurkan dengan NG dia berapa? 0.625. Darabkan dengan NG berapa? Negatif 56. Okey. Nanti you akan dapat nilai actual force kat situ equal to 15. Okey. So nanti semua ni akan jadi 15. Yang lain tu the rest you kena cari sendirilah. Okey. Itulah sekian untuk tutorial yang ni. So nanti kita akan buat dengan soalan-soalan lain. Okay, thank you.